Ada customer pula. Hai, bos eh. Saya buat video ada customer tegur. Okay. Assalamualaikum guys. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. So bersama Wan, tengok video ni untuk Wan akan cerita apa yang Wan dah pasang dekat Mercedes-Benz W177 ini. A250 kita dah pasang SS A35 for gloss black. So tengok video ni, kita Wan tunjuk satu persatu apa yang kita dah pasang. Woohoo! Kat bahagian depan, apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang front GT grill. Front GT grill. Ada customer pula. Hai. Tapi buat video ada customer tegur. Okey. Lepas tu kita dah pasang GT grill chrome black. So ni dia, GT grill chrome black with AMG badge dengan A35 front kanat gloss black. So ni dia. So tu nampak gloss black ni. So ni satu set yang kita dah pasang dekat City Motorsport. Kita dah pasang, so ni dia A35 gloss black spoiler. So tu dia, memang sangat lawa. So next is rear blade, rear blade gloss black with A35 diffuser gloss black with titanium tailpipe. So korang tengok, memang sangat cantik, memang sangat cantik. So tu dia. Jadi kepada owner-owner W177 hatchback, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway.